Kementerian Wilayah sedaya upaya membantu penjaja tepi jalan berubah kepada konsep kenderaan saji, food truck dengan bakal menyediakan pelbagai insentif bagi membantu golongan itu. Langkah itu sejajar dengan matlamat kementerian untuk memastikan tiada lagi penjaja tepi jalan menjelang tahun 2020. Menterinya Datuk Seri Tengku Anan Tengku Mansur berkata, pihaknya sudah berbincang dengan agensi berkaitan seperti Majlis Amanah Rakyat (MARA) dan Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga (Tekun) untuk menyediakan bantuan dalam bentuk pinjaman kepada peniaga. Beliau berkata demikian kepada media selepas melancarkan penjualan menu rakyat oleh usahawan kenderaan saji di Karnival Food Truck Hari Wilayah Persekutuan 2018 hari ini.